Okay, hari ni kita main dengan Nokia lama. Nokia 3220. Tapi ini rekon daripada China lah. Ini bukan Nokia original Finland. Mahal dulu benda ni. Second 500. Aku beli dua kali second. Satu 500, yang kedua 100 lebih. Tapi bateri dia aku tak jumpa lah. So pakai bateri yang panjang sikit, jadi kena tahan lah. Macam tu. Mari kita tengok siapa yang kena. Ada lampu. Angin kuat macam pantai. Ya. Gallery tones acceleration. Blank. Blue eyes. Electric. Ending. Espionage. Fire alarm. Fortune. Deagle. Grand Prix. Icebreaker.
Inlet. Cek. Full tune on. Ayam. Rooster. Bersambut. Sambut lagi. Elok dah tu. Streetwise yang paling sedap. Trans. Tropicana. Tropicasia. Turntable. Undersea. Dah error dah. Okay, setakat tu saja. Terlalu banyak gangguan bunyi di antara model yang cantik lah. Dia ada kamera lah. Kamera dia. Kereta dia tak tahan lama kalau kita on lampu. Lampu dia pula kat tepi ni. Tapi kalau ada modern zaman dulu, kita kaya jugalah. Second pun harga smartphone sekarang. Second harga Vivo. Tu dia.